Ipoh, Sekolah Menengah Kebangsaan Gunung Rapat telah mengadakan majlis pelancaran program Guru Penyayang yang bertempat di Dewan Olimpik SMK Gunung Rapat. Perasmi bagi majlis ini, Tuan Haji Zulkifli bin Zainuddin berharap menerusi program tersebut dapat melahirkan pelajar dan guru yang bekerjasama bagi membentuk sekolah yang ceria. Beliau berkata, pelajar tidak boleh bersikap biadab dengan guru dan guru juga perlu menghormati dan cakna akan perkembangan anak murid, barulah jalinan kasih sayang dapat dibentuk. Sehubungan itu, beliau juga berterima kasih kepada Encik Amahridan bin Haji Muhammad, Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Gunung Rapat kerana sudi menjemput beliau sebagai perasmi program tersebut. Meletakkan nilai-nilai, memasukkan yang nilai baik yang cik, yang anda buat dan anda akan gembira melakukan benda yang baik. InsyaAllah kita buat baik, Allah bagi yang baik kepada kita. Program 3S disebutkan tadi dalam sketsa. Senyum, sapa dan salam. Senyum. Senyum itu merupakan satu sedekah. Tapi jarang orang sayang. Kami anak-anak lagi apa? Apa? BB. Saya ingat baik. Lain macam bagi B. Orang tu bagi sayang. Saya bagi kat isteri saya bersayang. Dia panggil saya akak. Sekarang ni tak ada lah korang dah. Lepas saya generasi sekarang ni kan. Sayang ni penting. Okay? Sekalum penghargaan diucapkan kepada Tuan Haji Zulkifli bin Zainuddin kerana sudi memberi kerjasama bagi menjayakan program ini. Tahniah juga diucapkan kepada unit bimbingan dan kaunseling bagi menjayakan program Guru Penyayang ini yang mampu memberi manfaat kepada para pelajar. Jadi saya harap sekolah merupakan akan memberilah satu impak yang besar kepada pendidikan negeri Perak, seterusnya dapat melahirkan anak-anak yang baik lagi cerdik, maksudnya baik dan juga cerdik dari segi akademik dan juga sosial dan sebagainya.